Ramai orang kita ni bila beli rumah kan, dia ingat rumah tu boleh tahan sampai mati. Dia ingat rumah tu boleh tahan sampai kiamat. Tu salah. Bila kita dah beli rumah yo, kita mesti dah standby duit menabung untuk nak pai bocor, bumbung botak, bumbung bocor. Kan? Betul. Tile pocah, simen pocah, simen pocah, nak repair. Kucing naik tak siling, habis pocah siling. Dia boleh rumah macam menabung. Orang pecah rumah. Orang pecah rumah tak kira lagi. Macam mana? Ada insurans? Ada lah. Tapi kalau rewiring, insurans tak cover. Kalau kemalangan saja. Jadi bila beli rumah aja, mesti dah menabung untuk wiring. Sebab biasa developer punya wiring tahan 25 tahun. Lepas 25 tahun dia wiring balik. Tapi orang tak menabung. Bila dah beli rumah, dia nak robek kata-kata ribu cantik. Okey, dia ingat boleh pakai sampai kiamat. Bila tutup tiba-tiba jadi macam ni, warning kepala. Harga engineer saya, punya gaji satu hari 120, satu hari masuk dia punya makan, dia punya minyak, dia punya elok macam-macam dalam 170 sehari. Engineer saya punya gaji satu hari 170. Harga kabel segulung 200 lebih. Macam mana? Rumah Haji ni besok saya akan pakai 3 digi. Bondo ni, padik tu. Bondo ni. Saya akan pakai 3 biji. Depan, dapur, atas. 3 biji baru betul. Kalau macam ni saya nak cek kat atas ni. Kojak tak turun buat off. Kita nak naik balik. Kojak off. Ya. Oh, connect tak boleh tu. Lepas itu satu besok. Satu choice ni bawah dia buat. Besok acik mesti ke bila anak-anak cucu dah ramai, mesti nak cas handphone, mesti nak pasang aircon, mesti nak pasang pelak. Besok nak wiring kan, mesti nak tambah-tambah kan, nak tambah aircon, nak tambah pelak, nak tambah lampu macam-macam. Sepatut wiring tu nak tarik dari sini tapi tu kan jauh bawah, rasa-rasa wireman besok dia tarik tak, wiring ke bawah, dia tak nak buat dah. Ya sebenarnya sebab kesedaran kita kurang. Kesedaran tu. Kesedaran kita kurang pasal check ni. Kita ingat kita buat rumah kadang buat pagar ada 20-30 ribu. Buat rumah tak bentik semua kan 20-30 ribu. Pakai wiring 8 ribu. Salah. Padahal wiring tu nyawa. Betul. Jadi kita tak tahu. Ya, kita tahu yang siapa paling salah. Yang paling salah bukan customer. Yang paling salah kontraktor. Kenapa tak cerita betul-betul dengan customer? Kenapa tak telus? Kenapa tak? Sebab kontraktor ni bila dia datang rumah customer je, dia dah mindset dah. Customer tak ada duit. Contohlah saya masuk rumah cik lah. Saya tengok acik tak pakai baju, acik rambut serabut serabai ni kan. Saya tak tahu acik ni cikgu dah, sepanjang cikgu. Saya nampak daripada mata kasar, ni tak ada duit ni. Jadi saya masuk rumah acik, saya tak cerita telus. Saya tak cerita semua, saya cakap acik, acik ada RM1,000 bajet. Acik tu RM8,000, boleh lah RM8,000 saya boleh buat lah. Tapi macam ni lah jadi lah. Salah. Patut bila kontraktor datang rumah, dia beritahu acik, cik macam ni, ni tak selamat ni, patut macam ni, berapa kos eh. Itu cara betul. Kalau customer tak ada duit tak apa, kita pakai mana ada dulu, acik kumpul duit. Itu cara kan. Tapi tak, dia nak kojol, dia nakkan job tu, dia nak duit. Berapa customer ada, itu dia sapu kan. Kan duit tu ada lepas kita dah set tu, kita dah booking. Kita dah booking boleh murah. Jadi sebenarnya yang salah ni bukan customer. Customer tak tahulah. Memanglah banyak ilmu tak tahu. Yang salah ni kontraktor. Ramai kat Malaysia macam tu lah. Bila datang ni rumah customer, dia tahu anggap customer tak ada duit. Itu silap kan. Ni tadi kalau cik ni saya cek dulu kan. Lepas tu saya curah dia tukar DB ni, tukar yang elok sikit. Lepas tu tengok dia trip tak. Kalau dia trip trip tu, cik kena usaha lah, cik kena ikhtiar lah cik duit. Tapi kalau dia tak trip tu, pakai dulu sambil-sambil tu kumpul duit lah. Ini kalau yang dulu jangan ambil. Yang medium quality boleh tahan 20-25 tahun. Medium quality pun harga sekarang ni 45-50 ribu. Sekarang punya harga. Wire ni cik nampak sebanyak-banyak wire ni kita bagi. 3 dB wire earding punya besar kabel ni. Kalau high quality tak cerita lah, high quality lagi mahal lah. Tapi medium pun dah boleh tahan 20-25 tahun. Besok anak-anak lah ganti, siapa yang waris rumah ni dia pandai lah. Kan? Kita check dulu.